Thank you.
Come on, Eddie! Come on, Eddie! Go, Saint Capitan! Tunggu ke hospital. Okay. No, Chafi!
Sitta pek! Spek up! Spek up! Tas! Lagata, okay? Okay, go! Charles, play! Go! Jalok, pek! Yeah! Okay, go, go, go! Acatura! Pek, kiri kanan, kiri kanan! Pek, kiri kanan! Pek, kiri kanan! Tangan stay, tangan stay, tangan! Bagi dia, pek! Go! Bagi dia, pek! Go, Majdan! Come back, kiri kanan, kiri kanan! Jalan, pergi jalan! Kiri kanan! Go! Bagi dia lontar, bagi lontar. Atas, atas, atas. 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 Satu lebih. Satu lagi, Jami. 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 Go. Rombok kacau, rombok kacau. Go. Ya. Go! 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 Go!
Kacau! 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 Oh,
Bahkan dosen pagi. Diamlah si. Yang panjang. Kali ini kacang panjang, ini baru kacang panjang. Kamu Zaki. Kamu Zaki. Zaki, kamu Zaki. Go, Zaki. Ada tiga, cepat masuk.